dua kali pengalaman. Satu membuat tiga. Paling kecil ya? Oh, benar. Ini ada gitu ya, itu tengah hopet. Bapak, mau ada yang akan menangkap? Berapa? Berapa tu? 20 pas kilo. Aku manis berapa pas kilo? Manis 18. Masak.
13. Oh, ada timbang 11 menit itu kecil ya. Manis kah? Manis kah? Oh, ini yang satu. Ayah? Green tea. Green tea ada sih? Green tea. Green tea. Teh hijau, ya? Yeah. Teh hijau jasmin. Malah hindun dia bang, ambil kentang, malah hindun bang. Kalau pas kayak ingol, mau apa-apa? Botol ada sih? Ada. Botol? Ah, ada sih? Ada. Saya ada apa yang ada? Macam ni. Ah, macam tu. Ada sih. Yang sejuk. Jasmin tu. Ya bang, ada bang. Jasmin. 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 Dua kami pinang satu merembut tiga aku carinya nak baru kemarin.